Hai, bertemu lagi anda dengan saya di Drama Tu. Lama dah saya tak munculkan diri dekat video-video di Drama Tu. Selalunya saya buat voice over je kan. Kali ni saya nak berkongsi sedikit lah pengalaman hidup ataupun sesuatu yang saya rasa mungkin boleh membantu orang yang mengalami masalah yang sama. Dan sempena hari lahir saya yang ke ... Yang pasti saya lebih tua daripada Fikri Ibrahim ataupun Kai Bahar. So anda boleh tahulah berapa umur saya. Saya nak ceritalah sedikit apa yang terjadi sebelum ni. Saya bersyukur sebenarnya, bersyukur sebab saya masih lagi diberi kehidupan, masih lagi bernafas. Kalau fikir-fikir balik apa yang terjadi, saya rasa macam saya tak mungkin berada di sini. Saya mungkin dah mati. Tapi Alhamdulillah, umur saya masih lagi panjang. Allah masih memelihara kesihatan saya. Allah masih lagi panjangkan umur saya. Dan saya bersyukur. Saya diberi ujian hidup yang mana saya boleh dikatakan saya memiliki segalanya lah. Ada duit, ada di usia yang muda saya dah travel sana sini. Boleh nak apa saja saya boleh dapat lah, sebab boleh alhamdulillah lah masa tu saya dapat mempunyai pendapatan yang tinggi. Mungkinlah saya rasa mungkin Allah, mungkin pada masa tu saya tak mensyukuri nikmat Allah. Mungkin saya pun tak pasti, mungkin sebab mungkin kadang kita lakukan sesuatu tu kita tak sedar pun yang kita tak mensyukuri nikmat Allah. Saya diberi ujian, saya kehilangan segalanya. Diberi ujian, hilang segala-galanya. Hilang pendapatan, hilang everything. Dan apa yang saya lakukan semuanya jadi serba tak kena. Apapun yang saya lakukan semuanya tak menjadi. Saya invest macam-macam sampailah saya invest ratusan ribu ringgit. Tak menjadi. Apa pun sebab semuanya jadi semua serba tak kena. Buatlah apapun tak jadi. Bila kita nak ke arah kebaikan, bila kita nak lakukan sesuatu yang baik, dugaan tu datang bertubi-tubi. Dalam masa yang sama saya kehilangan segalanya. Dalam masa yang sama jugalah saya jatuh sakit. Mengalami sakit di mana saluran pernafasan saya blok ataupun tertutup. Mungkin saya tak berada di sini kalau saya tak selamat pada masa tu, tak diselamatkan pada masa tu. Mungkin saya dah meninggal dunia. Jadi saya nekat buat pembedahan pada masa tu. Saya memang takut sangat-sangat sebab ia di daerah wajah, di mana saya takut akan mengalami akan mengalami masalah yang parut ke ataupun bahagian muka yang sangat sensitif lah bagi saya. Tapi saya nekat juga buat sebab ia melibatkan nyawa. Jadi saya buat jugalah. Selepas beberapa hari pada pembedahan tu, saya rasa okey lah, tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa yang berlaku. Tapi lama-kelamaan saya mula mengalami suara saya terus hilang. Saya jadi orang yang tiada suara ataupun seorang yang bisu. Saya sangat-sangat tertekan bila kehilangan suara. Saya buat keputusan untuk tidak balik jumpa family ataupun sesiapa saja yang kenal saya. Saya lebih suka pergi jauh ataupun travel ke tempat yang lain lah. Saya duduk di tempat yang lain sampailah saya beransur pulih, sampailah ada balik suara. Kan saya balik jumpa mak ayah, jumpa keluarga kan. Tapi sampai sekarang family saya tak tahu pun apa yang berlaku dekat saya. Saya tak cerita sampai sekarang. Tapi kalau mereka tengok video ni, mereka akan tahulah. Bukan sebab saya tak nak bercerita dekat family sendiri, tapi saya rasa pada masa tu saya rasa tak apalah, saya simpan je lah untuk diri sendiri. Ada kalanya kita bukan sebab kita tak nak cerita, tapi kita tak mampu sebenarnya. Kita rasa macam tak mampu nak cerita apa yang kita hadapi tu. Bukan kita tak nak cerita.
Lepas pada tu saya mengalami depression yang sangat berat lah. Diuji dengan sakit, diuji dengan kehilangan, dan pada masa yang sama orang yang kita rasa orang itulah yang akan berada di sisi kita bila kita mengalami masalah yang macam tu, rupa-rupanya orang tu tak ada pun, dia tak peduli pun. So tekanan yang amat berat sampai satu tahap aku tak mampu untuk berjalan, tak mampu untuk berkata-kata, tak mampu untuk sampaikan daripada bilik nak ke toilet pun tak mampu dah. Terlalu beratlah masa tu. Setiap kali aku berjalan aku akan jatuh. Berjalan jatuh. Bukan sebab aku sengaja jatuh, tapi memang tak rasa macam nak berdiri pun dah tak mampu. Sebab masa tu mental, fikiran aku dah terlalu lemah. Bila orang kata alah kau mengalami depression ni mungkin sebab kau tak ada iman. Salah. Bagi aku bukan sebab kau tak ada iman. Masa aku mengalami depresi itu, aku berdoa, aku solat, aku berdoa ke Allah. Berdoa macam-macam buatlah, macam-macam aku lakukan. Doa ke Allah, tapi inilah yang dikatakan ujian. Allah bagi ujian. Sedangkan ustaz ataupun ustazah pun boleh mengalami depression. Bukan hanya orang biasa, ustazah pun boleh mengalami depression. Sebenarnya banyaklah yang aku tak dapatlah nak cerita secara detail apa yang berlaku, tapi terlalu beratlah bagi aku. Tapi sampailah satu tahap tu aku nekat untuk bangun. Aku buat keputusan untuk pergi ataupun travel overseas, untuk berhijrah selama mungkin yang aku boleh, untuk aku mencari nafas ataupun mencari diri sendiri ataupun memulakan hidup yang baru untuk menjadi the new me. Sepanjang aku travel tu aku jumpa macam-macam orang yang baik. Semua orang baik-baik je lah aku jumpa. Alhamdulillah aku jumpa orang yang baik-baik. Dan sepanjang dalam masa tu jugalah aku rasa macam berkeyakinan sedikit. Dan aku cuba untuk bangun balik. Cuba untuk berjuang balik. Walaupun aku ada channel lain, aku buat channel ni sebab aku rasa macam channel ni sebagai the new me, sebagai orang baru. So dia ada nilai sentimental lah dekat situ, ada nilainya. Channel ni ada nilainya dekat aku. Kalau anda mempunyai sesiapa sahaja, anak ke, adik ke, abang ke, sesiapa sajalah yang mengalami masalah yang berkaitan dengan saluran pernafasan, jangan ambil mudah. Mungkin daripada sekecil-kecil masalah, dia akan jadi besar dan itu sangat berbahaya. Jadi lebih baik kalau mengalami masalah yang macam tu, lebih baik cepat-cepat jumpa doktor sebelum dia terlambat. Sebelum aku akhiri video ini, aku nak bagi pesanan kepada mereka yang mengalami masalah yang sama. Tolong jangan berputus asa. Hidup ini indah sebenarnya. Cuma kadang-kala Allah bagi ujian kat kita tu adalah sebabnya. Allah nak kita mensyukuri nikmatnya. Dan Allah nak kita lebih kuat dan lebih berusaha lagi untuk kita menjadi orang yang tegar. Saya nak menjemput anda kepada yang belum lagi subscribe channel ini, anda dipersilakan untuk subscribe channel ini. Terima kasih kerana anda menonton video ini sampai di penghujung video dan semoga kita bertemu lagi di video seterusnya.